Enemy down. Enemy eliminated. Tipinik. May puya na ako to tag side. Bulok dyan. Look. Kama niya, kama niya. Pare. Lag naman ako ko jawa. Ay, baro bulo sa orangan. Bantay chan. Okay. Para pa. Abi abis. Hati hati hati. Buka muka orang orang. Okay, slide slide. Mana? Ooh, yo, AK-47. Tahu AK-47. AK-47. Kaya. Enemy down. Enemy eliminated. Ada kereta kat luar. Ship terminal is almost ready. Find a hacker nearby, quickly. Engaging the enemy! The airdrop is coming. Boa, boa. Tak payah, payah, payah. Tu kepala dia nampak. Enemy down. Gini gini. Oh, power lah. Senjata tu power lah. Senabot belakang ni. Okay. Ada seorang. Fui yo, power lah. Gila lah. Jom. Tu kat dalam tu. Belakang rumah ni, belakang rumah. Engaging the enemy. Reloading. Cover me. The last revived flight will arrive in 1 minute. Still ready for upgrade. SKS. Enemy down. Jumia. Dalam laut dah. Go jalan. Tak ambil. Reloading. Agaknya open. One more. Mantap lah ya, seorang lagi. Kota ni. Dia tinggal anak kereta tadi, lembab. Haa, kan betul kan? Tu, dia dah keluar. Kiri lah, kiri. Mantap lah. Power siap.
Mana senjata legend dia tak nampak pun.